Komuniti luar bandar khususnya Ibu Tunggal di Langkawi kini dapat memanfaatkan nilai sains, teknologi, inovasi dan ekonomi STIE dalam melatih dan membangunkan projek berasaskan jahitan. Sebagai permulaan, pendedahan diberikan merangkumi asas menjahit pelbagai produk menggunakan pakaian jeans terpakai. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Sri Dr. Adham Baba berkata inovasi kementeriannya menerusi Yayasan Inovasi Malaysia itu antara lain mengangkat hasrat kerajaan menjadikan Malaysia negara hijau di samping menjadikannya sebuah perusahaan sosial yang berjaya. Contoh di Langkawi uniknya ialah kita membantu ada yang dipanggil Suri, Ibu Persatuan Ibu Tunggal, yang mana kita memberi dia knowledge dan ilmu bagaimana boleh mengembangkan talent atau bakat sedia ada ataupun yang belum ada untuk menggunakan sepenuhnya bahan-bahan yang digunakan dalam kawasan ini boleh dijadikan produk-produk sebagai produk yang boleh dijual. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan ruang reka STIE Keluarga Malaysia di Langkawi.